Dah betul tidur. Ya. Wah, lu banyak sedap tilu ah. Deh. Tilu banyak sedap ah. Hah? Oh, mulut. Sial aja. Ini sakit kata dia. Tengok punya muka, hai. Cantik ya. Yang cantik ya. Mak cantik kami nai. Hah? Nanti lu mati dah, wah sim-sim okey lagi lah. Coba. Nanti kesilang gua. Hai mati dong. Ini hai. Stay hai ini.